Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, aku syukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Pada pagi ini kita dapat bertemu dengan nikmat dengan izin Allah Subhanahu wa ta'ala untuk kita meneruskan pengajian kuliah Tazkiyatun Nafs berdasarkan kitab Ighathah al-Lahfan fi Masayid al-Shaytan, menyelamatkan hati daripada tipu daya syaitan, karangan Al-Imam Abu Abdullah Ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Baik, masih lagi membahaskan berkait dengan tipu daya syaitan, tipu daya iblis dan juga tentera-tenteranya terhadap manusia, iaitulah berkait dengan fitnah terhadap kubur. Baik. Kata Imam Ibn Qayyim rahimahullah, wa bil jumlati faman lahu ma'rifatu bisyirki wa asbabihi wa dhara'ihi wa fahima 'anil rasul sallallahu alaihi wasallam qasidahu jazima jazman la yahtamilu an-naqid anna hadhihi al-mubalaghah minhu wal la'n wal nahyu والنهي بصيغته أي صيغة لا تفعلوا وصيغة إني أنهاكم ليس لأجل النجاسة بل هو لأجل نجاسة الشرك اللاحقة بمن عصاه وارتكب ما عنه نهاه واتبع هواه ولم يخشى ربه ومولاه وقل نسيبه أو عدم من تحقيق شهادة أن لا إله إلا الله فإن هذا وأمثاله من النبي صلى الله عليه وسلم صيانة لحمى التوحيد أن يلحقه الشرك ويغشاه وتجريد له وغضب لربه أن يعدل به سواه. Baik. Secara ringkasnya, kata Imam Ibn Qayyim di sini, barang siapa yang mempunyai pengetahuan tentang kesyirikan, faman lahu ma'rifatu bisyirki wa asbabihi wa dhara'ihi, sesiapa sahaja yang mengetahui pengetahuan tentang syirik, sebab-sebabnya, dhara'ihi maknanya jalan-jalan, wasilah-wasilah yang boleh membawa kepada kesyirikan. Siapa yang tahu tentang syirik dan wasilah-wasilahnya, bukan tahu tentang syirik saja, kena tahu tentang syirik, asbabihi, sebab-sebabnya, wa dhara'ihi, dan wasilah-wasilah, jalan-jalan yang boleh menyampaikan kepada kesyirikan. Maknanya barang siapa yang tak ada pengetahuan tersebut, wa fahima 'anil rasul sallallahu alaihi wasallam qasidahu, dan dia mempunyai pemahaman tentang tujuan-tujuan yang dimaksudkan oleh Nabi SAW dalam hadis yang kita baca sebelum ni, maka dia akan tahu dengan penuh keyakinan. Jazima jazman, dia akan tahu dengan penuh keyakinan, kepastian. La yahtamil an-naqid, yang tak ada lagi dah kita kata kemungkinan-kemungkinan yang menunjukkan perkara tersebut adalah ada kontradik ke, ada pertentangan ke, ada percanggahan ke, tak ada dah. Maknanya apa yang kita sebutkan sebelum ni, Imam Ibn Qayyim bawakan hadis-hadis Nabi SAW tentang larangan menjadikan kubur sebagai tempat ibadat, larangan menghidupkan ataupun menyalakan lampu-lampu ataupun pelita di kuburan dan sebagainya. Tak ada dah kemungkinan untuk kita kata ada percanggahan. Anna hadhihi al-mubalaghah minhu wal-la'na wan-nahyu بصيغته أي صيغة لا تفعلوا وصيغة إني أنهاكم ليس لأجل النجاسة. Maksudnya ungkapan yang menunjukkan mubalaghah, yakni hyperbola, yang menunjukkan al-mubalaghah, yakni hyperbola, yang ungkapan yang digunakan oleh Nabi SAW itu al-mubalaghah, yang datang daripada Nabi SAW, seperti laknatullahi 'alal yahudi wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, dalam hadis dunia. Dia apa laknat Allah ke atas Yahudi dan Nasrani, mereka menjadikan kubur Nabi-Nabi mereka sebagai tempat ibadat kan? Itu satu bentuk mubalaghah, satu bentuk kita kata ancaman yang sangat keras. Wan nahyu, dan larangan yang Nabi SAW ungkapkan dalam hadis-hadis baginda SAW dengan sirah, bisiratihi, yakni dengan bentuk sirah la taf'alu. Maknanya dalam hadis tu Nabi SAW kata ala inni anhaakum an dhalik, maknanya jangan buat. La taf'alu, la tattakhidhu qubur anbiya, la tattakhidhu qubur aidan. Itu maksudnya Nabi larang. Nabi larang. Kemudian dalam hadis yang kita baca sebelum ni ada Nabi sebut inni anhaakum an dhalik, sesungguhnya aku melarang kamu. Ini sirah inni anhaakum, maknanya dalam bentuk Nabi sebut aku, sesungguhnya aku melarang kamu daripada perbuatan tersebut. Ada juga sirah yang Nabi kata la taf'alu, jangan buat. Jangan buat macam tu. Jangan jadikan masjid sebagai tempat ibadat. Jangan solat dekat masjid. Nabi larang. La tattakhidhu qabri 'ida. Itu kita akan bahaskan nanti, akan bahas berkenaan maksud 'ida. Jangan jadikan kuburku sebagai tempat perayaan ataupun tempat kamu berulang-alik, ulang-ulang kamu datang untuk buat ibadat. Larangan. Dan ada sirah, sirah ni maknanya bentuk kata, bentuk ungkapan yang digunakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, inni anhaakum an dhalik, sesungguhnya aku melarang kalian daripada hal tersebut. Semua ini menunjukkan apa? Laisa li ajlin najasah. Ini semua larangan-larangan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis-hadis yang kita dah bacakan sebelum ini bukan menunjukkan larangan yang illahnya, sebabnya adalah kerana kenajisan kubur. Ini kita dah bicarakan sebelum ni. Bukan kerana kenajisan material yang ada pada kubur tu. Batu dia ke, tanah dia ke, bukan. Ataupun tulang belulang yang ada dalam kubur. Laisa li ajlin najasah. Kata Imam Ibn Qayyim, semua larangan-larangan Nabi SAW, laknat Allah kat atas Yahudi dan Nasrani, kemudian Nabi sebut ishtadda ghadabillah, kemurkaan Allah yang sangat-sangat, Allah sangat-sangat murka kepada orang macam ni, orang yang buat membina kubur, membina binaan di atas kubur yang menjadikan kubur sebagai tempat ibadat. Ishtadda ghadabillah, Allah sangat murka. Ulaika syirarul khalqi indallah. Itu lafaz-lafaz yang semua yang menggerunkan kita. Mereka itu adalah orang-orang yang ulaika syiraril khalqi indallah, worst of all creation. Kita kata the worst of all creation. Maksud ulaika syiraril khalqi indallah tu maknanya apa? Maknanya Nabi SAW maksudkan ubadul qubur ataupun al-quburiyun, the grave worshipper. The grave worshippers is the worst of all creation. Worst of all creation. Syirarul khalqi indallah. Makhluk yang paling buruk sekali, yang paling teruk sekali, yang paling jahat di sisi Allah. Indallah, di sisi Allah tu. Di sisi Allah tu yang kita kena tekankan. Sebab ada orang hari ni dia kata tak ustaz, baik je. Depa kata depa tuduh depa ni puja kubur, depa tuduh ni macam-macam kuburiun dan sebagainya, tapi saya tengok akhlak dia baik. Baik dia, lagi baik daripada salafi. Kan? Lagi baik akhlak dia daripada salafi. Ya, kita tak nafikan. Ada di kalangan mereka tu baik akhlaknya, memang baik akhlak. Maknanya akhlaknya sesama makhluk. Ya, kita kata baik, tak apa. Fine. Kan? Memanglah ada orang kafir yang memang dia ada juga kebaikan, akhlak dia baik, ya betul, sesama manusia dia baik. Tetapi yang ini Nabi SAW menekankan di sisi Allah, di sisi Allah. Ulaika syirarul khalqi indallah. Di sisi Allah. Maknanya yang paling teruk, yang paling jahat di sisi Allah. Jadi ini bukan di sisi manusia ni. bukan di sisi manusia, kerana ini adalah hak Allah. Ini adalah hak Allah. Jadi kita kena kat situ, kita kena apa panggil, kita kena letak tepi pandangan manusia. Orang kata dia baik, tentu kata dia lemah lembut, tapi yalah, kita kata itu bahagian dia yang dia ada, pada akhlak dia, muamalah dia, itu bahagian dia yang dia ada. Tapi ini bahagian dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kata kita tak boleh, ini no kompromi. Kita kata tak boleh kita nak kata benda tu betul disebabkan oleh akhlak pemuja kubur ni baik, kita kata dia semua yang dia buat betul. Tak boleh. Kan? Tak boleh. Bukan macam tu. So neraca kita adalah kembali kepada Al-Quran dan juga Sunnah. Al-Quran dan Sunnah menjelaskan kepada kita bahawasanya golongan yang menjadikan kubur-kubur, ittakhadhu qubura anbiya'ihim masajida, ataupun ittakhadhu qubura salihihim, menjadikan kubur nabi-nabi mereka atau kubur orang-orang salih sebagai tempat ibadat, tempat-tempat ibadat mereka, ini adalah syirarul khalqi indallah. Maknanya makhluk yang paling buruk, yang paling jahat di sisi Allah. Kenapa? Apa jenayah mereka? Apa salah mereka? Kerana mereka telah mensyirikkan pencipta mereka. Mereka telah mempersekutukan Tuhan yang mencipta mereka, yang memberi nikmat kepada mereka dengan selain. Mereka telah mensyirikkan Allah. Maknanya dosa yang paling besar sekali. Inna syirka la zulmun azim. Sebelum dia nak bincang tentang akhlak, akhlak di sesama manusia, tengok dulu hak Allah. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata syirik ni kezaliman yang paling besar. Inna syirka la zulmun azim. Benar-benar kezaliman yang paling besar. Yang paling besar, a'zamul zulm. Syirik. Kezaliman yang paling besar sekali adalah kesyirikan. Baik, jadi jelas kepada kita, bukan kerana larangan tersebut, bukan kerana kenajisan kubur ataupun kenajisan yang ada pada, yang ada dalam kubur. Bukan. Bal huwa li ajli najasati syirki lahiqati biman asah. Bahkan larangan-larangan Nabi SAW, bentuk ancaman yang Nabi SAW ungkapkan, laknat, Nabi sebut mereka dimurkai oleh Allah, mereka adalah orang yang paling jahat di sisi Allah, mereka adalah orang yang kita kata dijauhkan daripada rahmat Allah. Semua itu adalah li ajli najasati syirki. Kesemua illah pengharaman, larangan, ancaman adalah li ajli najasati syirki, kerana kenajisan syirik. Najasatu syirik, kenajisan syirik. Hari ini orang hanya nampak najis ni najis mughallazah, dia kata mughallazah najis, okey, orang hanya nampak najis yang mughallazah, dia kata babi. Orang nampak najis satu je. Najis tai binatang. Najis tai, najis ini, najis hissi. Tetapi ramai orang tak nampak bahawasanya ada najis yang paling besar sekali, aghlazul mughallazah. A'zamul mughallazah, yang najis yang lagi besar dan lagi berat dia punya, kita kata dia punya kedahsyatan dia. Najis mughallazah yang kita bincang dekat dalam perbahasan fiqah, kitab-kitab fiqah. Alhamdulillah, ini surau-surau semua, masjid-masjid kat tempat kita semua dah bahas. Kadang-kadang tu hak tu ulang, hak tu je. Kadang-kadang tak sempat nak habis, nak khatam. Ustaz meninggal, meninggal dunia kan. Tak, sampai situ je kan. Sampai situ. Tak sempat nak habis, sampai najis mughallazah. Sampai situ habis, berhenti mengaji. Makna katanya, di tempat kita ni, alhamdulillah lah, bab najis ni rasanya dah expert kot. Expert kot. Tak tahulah sekarang ni mungkin jadi tak expert balik kan. Tinggal mengaji apa semua tak tahulah. Tapi rasanya kalau kat kampung-kampung tu expert dah. Bak najis ni bak expert dah. InsyaAllah lah kita kata bak najis-najis hissi. Bak najis hissi kan. Kita ingat kecil-kecil dulu kita kalau pergi surau apa semua. Kita buat apa? Kita selain daripada kita lastik cicak, kita apa, kutip taik cicak. Kan? Pakat kutip taik cicak. Dapatlah upah daripada Tok Syak dan sebagainya. Kita ingat waktu kita kecil-kecil kan. Pasal apa? Pasal kita dididik untuk sentiasa cakna dengan kebersihan. Alhamdulillah, itu nikmat Islam. Betul tak? Kebersihan tubuh badan, kebersihan kita kata tempat ibadat kita, kebersihan yang bersifat hissi. Alhamdulillah, itu satu nikmat. Tak ada dalam kita kata tak ada dalam agama-agama lain, agama yang betul-betul menekankan kebersihan umatnya, melainkan Islam. Alhamdulillah, kita pun dulu kecil-kecil kutip lah tek cicak kan. Kita tahu kan? Taklah kata tek cicak tu najis mukhalazah kan. Kan? Tapi nak bagi tahu pengetahuan kita tentang najis hissi ni, alhamdulillah semua orang faham. Tetapi yang kurang ditekankan dalam masyarakat kita adalah najis-najis maknawi. Najis maknawi maknanya seperti syirik. Seperti syirik. Syirik adalah najis maknawi. Yang Quran, Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran mara bahaya tentang najis maknawi ni lebih dahsyat. Lebih dahsyat berbanding dengan najis hissi. Najis hissi paling kurang kalau orang tersentuh babi mughalazah kan. Najis mughalazah. Adakah menyebabkan dia masuk neraka? Tak. Kan? Dia hanya perlu basuh, dia hanya perlu sertu bekas dan sebagainya, anjing jilat dia hanya perlu sertu. Adakah ada ancaman kalau pegang khinzir akan masuk neraka selama-lamanya? Ada? Tak ada. Kalau terkena najis mutawasitah akan masuk dalam neraka selama-lamanya kekal abadi? Tak ada. Bahkan najis-najis hissi ni adalah perkara yang kita kata bukan kita kena pandang rendah, kerana ada juga di sana najis-najis hissi yang boleh mengundang kemurkaan Allah dan mengundang azab Allah. Contohnya macam orang yang tak membersihkan dirinya, pakaiannya daripada contohnya al-baul, najis kencing. Kan? Nabi SAW pernah lalu, innahuma la yu'adzaban, Nabi lalu dekat kubur dua orang. Nabi kata innahuma la yu'adzaban wa ma yu'adzaban fi kabir. Dua orang sahib kubur ini diazab. Dan mereka diazab bukan kerana benda yang besar. Ataupun sebahagian ulama kata mereka diazab kerana mereka anggap benda tu kecil. Remeh, iaitu wa kana ahaduhuma la yastatiru min al-bawl. Kalau seorang ni kalau mereka itu tidak menyucikan pakaiannya ataupun dirinya daripada air kencing. Diazab dalam kubur. Tapi tak ada ancaman kata diazab selama-lamanya, mukhalladuna fin nari khalidina fiha abada. Tak ada. Walaupun ada ancaman azab, tapi azab itu adalah azabun munqadi', azab yang terputus. Tetapi berbeza dengan syirik. Syirik ini Allah Ta'ala tak ampunkan. Najis maknawi ini lebih dahsyat. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam Quran dalil yang menunjukkan syirik ini adalah najis. Tapi ramai orang tak nampak. Pasal dia kata, oh okey je. Dia pergi kat kubur wali ni, wangi dia kata kubur tu tak busuk pun, tak ada bau najis pun. Memanglah pasal dia tak nampak maknawi. Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut dalam Quran, ya ayyuhallazina amanu innamal musyrikuna najasun fala yaqrabul masjidal harama ba'da 'amihim hadha. Wahai orang-orang beriman, sesungguhnya orang-orang yang mensyirikkan Allah, musyrikun, najasun, itu najis. Kenapa mereka dinamakan Allah najis? Adakah kita tak boleh sentuh mereka sebab mereka najis? Tak, ulama tak faham macam tu. Walaupun ada tafsiran daripada ulama salaf, antaranya daripada Qatadah, Ibn Di'amah As-Sudusi rahimahullah, mentafsirkan najasun dekat situ dengan al-janabah. Kerana orang musyrikin mereka tak mandi junub. Jadi mereka najis. Maknanya najis hissi. Kan? Tetapi Nabi SAW perbetulkan. Itu bagi orang musyrikin. Tetapi orang beriman la yanjus. Kerana mereka menyucikan diri. Baik. Sebab itu kalau kita tengok balik, yang dimaksudkan dengan yang sahihnya berkenaan dengan najis, kesyirikan itu, kata para ulama, iaitulah apa? Najis maknawi. Najis maknawi. Maknanya najis kesyirikan itu. Najis kesyirikan. Innamal musyrikuna najasun. Kalau kita tengok dalam tafsir Al-Quran Al-Aziz, disebutkan apa? Dikatakan najasun rijsun. Tak jelas. Maksudnya kalau kita tengok dalam tafsir Ibn Katsir, tafsir Imam Ibn Katsir rahimahullah, amara ta'ala ibadahul mu'minin at-tahirina dinan wa dhatan binafi al-musyrikin alladhina hum najasun dinan. Ya, Allah Ta'ala memerintahkan hamba-hambanya yang beriman, yang suci agama mereka dan zat mereka, yakni tubuh badan mereka daripada najis. Makna jadi hissi, agama mereka suci, maknanya daripada najis maknawi. Menafikan, untuk menafikan orang-orang musyrikin. Hum najasun dinan. Mereka adalah najis dari sudut pegangan, dari sudut agama. Dari sudut agama mereka. Agama mereka tu kotor. Najis. Baik. Jadi, sebab itu dia bukan najis pada zat. Kita kena faham. Bukan najis pada zat. Yang orang musyrikin, dia tidak najis pada zat. Tetapi najis pada kesyirikan dia. Syirik dia tu yang najis. Bukan pada zatnya. Maknanya, boleh tak sentuh dia orang? Boleh sentuh. Boleh tak kita bermuamalah dengan orang musyrikin, orang kafir? Boleh. Janganlah kita pergi dekat mereka, kita kata najis pula kan? Salah. Ayat tu tak suruh macam tu. Jangan pergi pula kata, ni najis. Tak. Kita sebut kesyirikan mereka itu najis. Itu adil. Kita tak kata mereka itu sendiri najis, tetapi kita kata kesyirikan mereka. Innamal musyrikuna najasun. So, di sini ulama bahaskan najis kat sini apa maksudnya? Najasatun ma'nawiyah. Najis maknawi. Najis maknawi. Najis maknawi, bukan najis hissi. Kan? Najis maknawi. Baik. Walaupun ada dalam tafsir, ulama' kata memang musyrikin itu sendiri najis. Sebab apa? Mereka tidak berwuduk, mereka tidak mandi junub, mereka kalau berjunub tak mandi, mereka kalau berhadas mereka tak akan ambil wuduk, jadi mereka memang najis. Itu kalau kita tengok balik antara mazhab Hasan al-Basri, Imam Hasan al-Basri, dia agak, maknanya dia agak, kita kata apa? Agak ketat kat sini. Sebab tu Hasan al-Basri pernah dinukilkan daripada Hasan al-Basri, antaranya Al-Imam As-Samani dalam tafsirnya, tafsir Al-Quran. As-Samani nukilkan daripada Hasan al-Basri. Hasan al-Basri pernah kata, "Idza safaha al-muslimu kafiran yajibu alaihi ghaslu yadihi." Maknanya dinukilkan daripada Hasan al-Basri. Kena check balik. Betul ke mazhab Hasan al-Basri? Maknanya kalau kita salam dengan orang kafir, kita wajib basuh tangan. Jenuh tu. Jenuh. Kan? Tapi sekarang ni memang kena basuh tangan, kena kerap basuh tangan pun kan, sebab banyak virus dan sebagainya. Jadi tak apalah, kita bagi alasan tu. Tapi kalau cuba kita bagi alasan ni, marah dia pun kan. jangan, maknanya jangan cari pasal lah. Maknanya kita faham kat sini, kalau kita faham based pada ayat ni, memang walaupun ada ulama' tafsir yang mentafsirkan, memang zat orang musyrikin itu sendiri pada batang tubuh mereka memang najis. Maknanya sebab mereka berjunub tak mandi wajib. Tak mandi. Kemudian mereka, bila mereka berhadas, mereka tak ambil uduk. Jadi memang najislah dari satu sudut. Tetapi yang kalau kita tengok bukan itu yang dimaksudkan dengan innamal musyrikuna najasun. Kalau kita tengok balik Imam Al-Alusi rahimahullah kata dalam tafsirnya, tafsir Al-Alusi kata akhbara anhum bil masdar lil mubalaghah ka'annahum ainul najasah. Jadi Allah Taala khabarkan tentang mereka orang musyrikin ni dengan masdar lil mubalaghah, maknanya Allah kata najasun dengan kata terbitan najasun lil mubalaghah untuk menunjukkan hyperbola. Ka'annahum ainun najasah, seakan-akan ain mereka itu najis, seakan-akan mereka itu najis. Awil muradu dhawu najasin li khubthi bawatinihim wa fasadi aqaidihim, ataupun yang dimaksudkan di sini mereka itu orang-orang yang mempunyai najis, maknanya di sini adalah kerana kekotoran batin mereka, li khubthi bawatinihim, kotor dalaman mereka yang kotor, yang najis. Wa fasadi aqaidihim, dan kerosakan akidah mereka. Kerosakan akidah mereka apa? Syirik. Au li'anna ma'ahum asy-syirka alladhi huwa bi manzilati najasi. Atau yang dimaksudkan di sini dinamakan mereka itu najis kerana orang musyrikin itu dinamakan najis oleh Allah kerana bersama dengan mereka itu syirik. Alladhi huwa bi manzilati najasi, yang berkedudukan sama dengan kedudukan najis. Au li'annahum la yatatahharun wa la yaghtasilun wa la yajtanibun an-najasat fahiya mulabasatun lahum. Atau boleh juga maksud najis kat sini seperti yang difahami oleh ulama-ulama tafsir yang lain, kerana mereka tidak mensucikan diri, mereka tidak mandi apabila mereka berjunub dan sebagainya, dan mereka tidak menjauhi najis-najis, mereka makan daripada bangkai-bangkai kan, fahiya mulabasatun lahum, maka kekotoran itu, najasah itu memang adalah pakaian mereka. Baik. Sebab itu sebahagian ulama tafsir kata najasun tu ada juga yang dikatakan dia adalah sifatun musyabbahah. Itu pendapat Al-Jawhari. Baik. Ala kulli hal memang kalau kita tengok pada siak ayat memang menunjukkan najis maknawi. Najis maknawi. Najis maknawi. Bukan najis hissi. Sebab Allah SWT sebut lepas ayat tu tentang apa dia, kita kata apa dia, memang semua ayat merujuk kepada fokus yang Allah Taala bagi adalah pada kesyirikan. Tanpa menafikan lazim. Lazim bagi orang yang buat syirik ni memanglah orang yang buat syirik ni dia akan pengotor, dia akan tak jaga kebersihan kan. Tengok orang yang buat syirik, contoh orang yang kat Sungai Gangga kan, yang paling kotor sekali sungai kat dunia ni, Sungai Gangga kat India. Sebab apa? Bukan sebab, memanglah sebab buang sampah mata atas, tapi sebab apa? Sebab dia orang buat festival-festival syirik yang dia orang buat tu. Dan memang itu melazimkan, kesyirikan ni melazimkan apa? Kekotoran. Bukan kita tengok dari sudut kotor, ialah kita dia orang kata pula tu dekat Masjidil Haram Mekah pun kotor juga. Bukan itu cara kita faham, tapi kita faham pada asal maksud yang Allah Ta'ala nak maksudkan adalah najasatu syirk. Itu kata Imam Ibn Qayyim rahimahullah kat sini, bal huwa li ajli najasati syirki. So kita sini bukan nak bincang tentang kebersihan alam sekitar, buang sampah mata atas, tak. Sekarang ni kita nak bincang tentang kebersihan i'tiqad. Kebersihan i'tiqad, kebersihan akidah, kemurnian akidah. Sebab itu Imam Muhammad Ibn Ismail Al-Amir As-Sanani rahimahullah di karang kitab untuk menjelaskan tentang mara bahaya syirik di kalangan golongan kuburiyun ini. Dia namakan kitabnya Tathir al-I'tiqad an Adranil Ilhad. Tathir al-I'tiqad maknanya menyucikan keyakinan, menyucikan i'tiqad, menyucikan akidah. Tathir. Tahara yutahhiru tathir. Idza tala Ibrahim idza Ibrahim rabbuhu kalimatin fa atamahu qala inni ja'iluka isma qala rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhum kitaba wal hikmah wa yuzakkihim. Tu apa dia? An yutahhira أن يطهر للطائفين والعاكفين والركع السجود أن يطهر. Kan, maknanya perintah Allah kepada Nabi Ibrahim AS supaya minta Allah Ta'ala doakan akan Rabbana wab'ats fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim. Ha? Kan, dalam Al-Quran Allah Ta'ala cerita tentang bagaimana doa Nabi Ibrahim supaya dibangkitkan seorang rasul dan dijadikan rumah Allah yakni Kaabah itu masabatan linnas. Dan surah Al-Baqarah ayat 125 Allah Taala kata wa idz ja'alnal baita masabatan linnasi wa amnan, ada keamanan, wattakhidhu min maqami Ibrahim musalla, dan jadikan daripada maqam Ibrahim itu sebagai tempat salat, tempat ibadat. Maqam Ibrahim itu bukan kubur, maqam Ibrahim itu tempat pijak, tempat kaki Nabi Ibrahim untuk dia bina Kaabah. وَعَهِدْنَا إِلَىٰ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْمَعِيلَ أَنْ طَهِّرَ بَيْتِيَ لِلطَّائِفِينَ وَالْعَاكِفِينَ وَرُكَّعِ السُّجُودِ. أَنْ طَهِّرَ. Dan kami telah wa'ahidna maknanya apa? Kami telah mengambil perjanjian. So ini adalah perjanjian. Perjanjian yang besar yang Allah Ta'ala ambil daripada Ibrahim dan Ismail. Wa'ahidna maknanya kata para ulama tafsir kalau kita buka dalam tafsir At-Tabari disebutkan wa'ahidna ila Ibrahim yakni amarana ay amruna ma ahduhu qala amruhu, kata Atha' bin Abi Rabah. Daripada Ibn Jaraj katanya dia bertanya kepada Atha' ma ahduhu, apa maksud wa'ahidna ila Ibrahim wa Ismail an tahira baiti. Tahira maknanya perintah untuk menyucikan rumahku. Yang ni rumah ibadatku. Cuci daripada apa? Daripada najis-najis hissi ke? Tahira maknanya kata ahidna maknanya amarana atau amruna. Yakni perintah Allah, amruhu. Allah perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail. Kan? Sebab itu makna ayat ni kata Imam Ibn Jaraj At-Tabari wa amarna Ibrahim wa Ismail bi tathhiri baiti li ta'ifi. Yakni kami telah perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail supaya menyucikan rumahku, menyucikan Baitullah, menyucikan Kaabah itu, Baitullah. Li ta'ifin, menyucikan untuk apa? Untuk orang-orang yang tawaf. Tathhir kata Imam Ibn Jaraj At-Tabari التطهير الذي أمرهم الله به في البيت هو تطهيره من الأصنام وعبادة الأوثان فيه ومن الشرك بالله. Kata Imam Muhammad Ibn Jaraj At-Tabari Abu Ja'far rahimahullahu ta'ala yang wafat 310 Hijrah, imam min a'immati tafsir, imam min a'immati ahli sunnati wal jamaah. Perintah untuk menyucikan, penyucian, tathir di situ yang Allah perintahkan kepada Ibrahim dan Ismail di rumahnya, di Baitullah. Perintah daripada itu ke yang kita faham duk cuci Masjidil Haram sekarang ke? Itu satu maksud. Tapi bukan itu yang diperintahkan. Allah Ta'ala tak perintahkan Nabi Ibrahim dan Nabi Ismail untuk cuci Baitullah tu hanya cuci daripada najis hissi ataupun daripada kekotoran. Tidak, bukan itu maksud dia. Maksud dia an tahira baiti li taifin, makna tahira, cucikanlah oleh kamu berdua, Ibrahim dan Ismail. Allah perintahkan supaya cuci rumah aku ni daripada apa? Daripada najis ke, daripada kotoran-kotoran degil ke? Tak. Daripada apa? Asnam, daripada berhala. Cucikan daripada berhala. Maknanya jangan bagi ada berhala-berhala. Wa ibadatil awthan, dan penyembahan-penyembahan berhala. Wa minasyirki billah, dan juga cucikan daripada kesyirikan. Jangan ada sebarang bentuk peribadatan yang dipalingkan kepada selain Allah. Itu maksud dia. Itu maksud tathir. Cuci. Baru ni ada tengok satu rancangan. Ni satu apa kita kata lah taif. Satu rancangan ditunjuk tentang macam mana orang jaga Masjidil Haram kan, jaga di Kaabah tu kita tengok seronok. Betul dia? Tukang-tukang cuci tu kan, kerja tukang cuci tu seronok lah kita nampak pasal dia duduk berkhidmat dengan Masjidil Haram. Kan, sampai terdetik dalam hati mana-mana orang, dia kata kalaulah aku boleh kerja dekat Masjidil Haram tu, hari-hari cuci Masjidil Haram, kan best. Memanglah best kan, sebab memang satu kita dapat berkhidmat dengan masjid. Tapi kita kena ingat mana yang lebih tinggi kedudukannya. Orang yang menyeru kepada tauhid untuk menyucikan peribadatan kepada Allah, ataupun orang yang hanya dia cuci Masjidil Haram, dia hanya cuci tu, mana lagi tinggi kedudukan? Kita tak boleh banding sebenarnya. Mana lagi tinggi kedudukannya? Orang yang mengajak kepada beriman kepada Allah, orang yang mengajak untuk menyucikan ibadah daripada najis-najis kesyirikan yang paling tinggi atau yang paling utama, ataupun orang yang cuci Masjidil Haram daripada kotoran-kotoran yang kita nampak. Sebab tu kan, dia sembang dengan zaujah kita, isteri kita. Kata, kalaulah kita boleh kerja, kalaulah kita jadi macam tu kan. Tapi kita kena ingat, kita yang berada di maqam kedudukan ta'lim, mengajar, memberi peringatan, belajar, menuntut ilmu, maqam ta'lim wal muallimin wal muta'allimin. Kita ni sebagai orang yang nak ajar, pengajar, dan orang yang menuntut ilmu, muta'allimin, al-muallim wal-muta'allim. Sebenarnya kita tak sedar kedudukan kita kalau kita menyeru kepada tauhid itu lebih tinggi kedudukannya berbanding dengan kita kerja dekat Masjidil Haram. Sebab perintah untuk menyucikan Masjidil Haram daripada syirik Allah perintahkan kepada Nabi Ibrahim dan Ismail. Allah tak perintahkan Nabi Ibrahim dengan Ismail untuk cucikan Masjidil Haram hanya daripada kotoran-kotoran yang bersifat hissiyah, yang nampak, tapi maknawiyah. Sebab itu dalam Quran, dalam surah At-Taubah ayat 19, Allah Ta'ala kata apa? Allah Ta'ala peringatkan, أَجَعَلْتُمْ سِقَايَةَ الْحَاجِ وَعِمَارَةَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ كَمَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَجَاهَدَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ لَا يَسْتَوُونَ عِنْدَ اللَّهِ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. أَجَعَلْتُمْ سِقَايَةَ الْحَاجِ, adakah kalian, wahai orang-orang musyrikin. Ayat ni asalnya kepada orang-orang musyrikin. Adakah kamu menyamakan, adakah kamu menjadikan perbuatan siqayatul hajj, yakni memberi minuman kepada jemaah-jemaah haji, wa imaratul masjidil haram, dan orang yang mengimarahkan Masjidil Haram, kaman amana billahi wal yaumil akhir, sama seperti orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, wa jahada fi sabilillah, dan orang yang berjihad di jalan Allah, la yastawuna indallah, tak sama di sisi Allah, wallahu la yahdil qaumal zalimin. Kata Imam Ibn Jaraj At-Tabari rahimahullah, hadha tawbikhun min Allah ta'ala dhikruhu liqaumin iftakharu bis-siqayati wa sadanati al-bait fa'alamahum jalla thana'uhu anna al-fakhra fil iman billahi wal yawmil akhir wal jihad fi sabilillah la fil ladhi iftakharu bihi min as-sidanah was-siqayah. Kata Imam Ibn Jaraj At-Tabari rahimahullah, ini adalah bentuk celaan daripada Allah Ta'ala kepada golongan yang berbangga dengan, semata-mata berbangga dengan pekerjaan zahir, iaitu seperti siqayah, bagi minum dekat jemaah haji, sadanatil bait, yakni berkhidmat untuk Baitullah, Masjidil Haram. Dan Allah memberitahu kepada mereka bahawasanya al-fakhru, yakni sepatutnya kebanggaan yang hakiki adalah pada orang yang beriman kepada Allah dan hari akhirat, dan orang yang berjihad di jalan Allah. Maknanya orang yang menyeru kepada iman kepada Allah, orang yang menyeru kepada iman kepada hari akhirat, orang yang menyeru kepada jihad fi sabilillah dengan iman dan juga ilmu, dengan iman dengan tauhid, ini lebih tinggi kedudukannya berbanding dengan orang yang hanya bagi tolong orang makan, jemaah haji makan, hanya bagi, lebih tinggi. Sebab tu sebelum kita nak tengok orang, kita kena perhati dulu. Sebelum kita nak bandingkan orang, orang tu buat apa, orang ni, kita kena tengok di sisi Allah apa yang Allah Ta'ala letak. Kadang-kadang kan kita tengok memang rasa macam nak duduk kat Mekah, buat apa jadi pencuci kapet. Rasa nak duduk tu lagi senang, tenang tenang hidup. Pahala hari-hari masuk. Tapi dia tak sedar. Sebenarnya Allah Ta'ala templak orang yang hanya nampak zahir. Dia tak nampak pada apa yang di sebalik. Kan? Sebab tu contoh macam kisah Syekh Ihsan Ilahi Zahir rahimahullah. Ulama cerita pasal kisah dia. Dia kan mengaji di Madinah. Dia boleh je duduk mengajar dekat Madinah. Dan memang dia layak, tapi dia tak mahu. Dia balik ke tempat asal dia, berdakwah kepada tauhid. Dia tinggalkan. Padahal dia memang dah layak untuk mengajar di Madinah, di Universiti Islam Madinah, tapi dia tak mahu. Sebab dia kata, tujuan aku belajar dekat Islam Madinah ni adalah untuk aku balik, untuk aku ajak orang kepada tauhid, ajak kepada sunnah. Kalau dia fikir tentang keselesaan, kemewahan, gaji tinggi, memang dia duduk kat Madinah. Macam orang zaman sekarang kan. Memang kalau kita nak fikir tentang gaji, memang duduk. Sambung sana, duduk. Macam orang yang fikir nak jadi tukang cuci Masjidil Haram. Memang. Dia kata senang kan. Tenang je boleh berkhidmat. Tapi kena ingat ayat dalam surah At-Taubah ayat 19. Allah kata tak sama. La yastawuna indallah, tak sama. Memanglah kita kata orang yang beriman, ahli tauhid yang beriman, yang cuci Masjidil Haram tu lebih afdal berbanding dengan orang yang musyrik, orang yang tidak beriman. Memang tak nafikan. Tapi ini antara kita nak bagi tahu maksudnya tafdil, nak dari sudut keutamaan tu, dari sudut keutamaan di antara orang-orang beriman. Orang yang menyeru kepada tauhid, orang yang menyeru kepada sunnah, orang yang menyeru kepada ilmu, itu lebih tinggi kedudukannya berbanding dengan setakat kamu cuci tandas Masjidil Haram tu. Sebab apa? Sebab Allah kata apa? Aja'altum siqayatal hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yaumil akhir wa jahada fi sabilillah. Tak sama. La yastawuna indallah, tak sama. Pasal apa? Pasal yang membezakan adalah apa? Iman. Orang yang menyeru kepada iman, lebih tinggilah kedudukannya. Sebab tu kadang-kadang kita, sebahagian orang dia macam mana, dia punya neraca tu tak betul. Kan? Maknanya kita nak bagi tahu sini, orang yang dia dah dimudahkan Allah untuk mengajar, untuk menuntut ilmu, kemudian dia nak pilih untuk apa? Dia kata duduk kat Masjid Haram lah, dia dapat pahala banyak. Cuci tandas lagi bagus. Memang kita tak nafikan, memang ada jenis-jenis ibadat, jenis-jenis perkara yang memang ada afdaliyah, memang ada keutamaan dia. Kita tak nafikan. Cuma bila kita bandingkan, kita buat perbandingan kata orang yang kerja kat Masjid Haram tu lebih tinggi kedudukannya berbanding dengan orang yang duduk di kursi-kursi taklim, orang yang mengajar Quran, mengajar hadis, mengajar siang pagi petang, mengajar tauhid, mengajar sunnah, mengajar Quran, mengajar tajwid. Itu lebih tinggi. Ni satu neraca yang tak betul. Maknanya cara kita menimbang keutamaan tu tak betul. Salah. Sebab itu dalam Quran Allah Ta'ala tegur. Allah Ta'ala tegur cara kita pandang. Ja'altum siqayat al-haji wa imarat al-masjid al-harami kaman amana billahi wal yawmil akhir. La yastawuna inda Allah. Tak sama. Kamu nak samakan orang yang cuci tandas dekat Masjid Haram tu dengan orang yang siang malam pagi petang menyeru kepada sunnah, menyeru kepada tauhid, menyeru kepada ilmu, menyeru kepada amar ma'ruf dan nahi munkar, kamu nak samakan? La yastawuna indallah, tak sama. Tak sama. Sebab tu kita kena tahu priority. Sebelum kita nak fikir pelik-pelik kan, nak fikir macam-macam, kalaulah aku duduk dekat sana, kalaulah aku duduk. Kita terlupa maknanya kelebihan yang Allah Ta'ala bagi dekat kita ni sangat banyak. Kelebihan kita menuntut ilmu. Satu kedudukan. Satu kedua. Memang tak nafikan ada orang yang Allah Taala mudahkan dia, memang setiap tahun dia boleh pergi umrah, dia boleh pergi haji. Allah mudahkan. Tapi kadang-kadang itu tak menunjukkan satu keutamaan apa-apa. Kadang-kadang boleh jadi benda tu adalah perkara yang adat. Boleh jadi adalah satu bentuk ujian. Kalau orang tu orang yang bermaksiat, orang itu lupa diri dan sebagainya, pergi umrah 10 kali pun tapi balik jadi perangai macam syaitan juga. Mungkin termasuk istidraj. Macam ada dulu yang datang buat umrah tu, setiap tahun dia buat umrah. Setiap tahun. Dan dia berbangga-bangga. Tapi dia pergi umrah. Dia ambil hotel yang mahal-mahal. Kemudian dia bukan pergi semayang tau. Dia bukan pergi turun ke Masjid Nabi atau pergi Masjidil Haram. Dia pergi shopping. Ini ada setengah orang yang elite. Orang yang VIP. Kadang-kadang macam tu. Dululah, sekarang mungkin dah bertaubat dan sebagainya, kita tak tahu. Tapi adakah itu mengubah, dapat meletakkan kedudukan dia menjadi lebih tinggi daripada orang lain? Tak juga. Di sisi Allah sudah tentulah. Kalau itu dia punya perbuatan, bumi yang suci takkan menyucikan mana-mana individu. Seperti mana yang sabit daripada perkataan Salman al-Farisi radhiyallahu anhu, al-ardul muqaddasah la tuqaddisu syakhsan. Wa innama yuqaddisuhu amaluhu. Bumi yang suci, tanah yang suci, masjid Mekah, Madinah, Baitul Maqdis, tidak menyucikan individu yang berada di atasnya. Buktinya di Baitul Maqdis orang Yahudi duduk ada sekarang, orang Yahudi. Adakah disebabkan keberadaan mereka di Baitul Maqdis itu menyebabkan mereka jadi suci? Tak. Duk khianat macam tu juga. Duk buat makar dan tipu daya macam tu juga. Bumi dah suci, tapi bumi yang suci, kata Salman al-Farisi, al-ardu muqaddasah la tuqaddisu syakhsan. Innama yuqaddisuhu amaluhu. Bumi yang suci, tanah yang suci, tidak dapat menyucikan seseorang, individu. Yang menyucikan seseorang adalah amalannya. Itu kita kena faham. Kena faham. Baik. Jadi balik pada tadi, maknanya kata Imam Ibn Qayyim, li'ajli najasati syirki lahiqati biman asah. Jadi larangan-larangan, ancaman-ancaman yang Nabi SAW berikan kepada orang yang terjebak dalam membina binaan di atas kubur, ataupun mereka yang membuat larangan-larangan Nabi seperti menyalakan lampu pelita di kuburan yang boleh membawa kepada pengagungan terhadap kubur tersebut. Al-lahiqah biman asah, yakni dia datang bersama dengan orang yang bermaksiat kepadanya. Ya, orang maknanya kenajisan syirik itu datang bersama dengan orang yang bermaksiat. Orang yang tak ikut apa yang Nabi SAW perintahkan dan dia buat apa yang Nabi larang. Dia bermaksiat kepada Nabi, bermaksiat kepada Allah dan Rasul. So itu kita sebut pasal tathir tadi. Penyucian tu yang dimaksudkan oleh ulama, penyucian adalah penyucian jiwa, penyucian hati, penyucian kita kata rohani. Tathir al-i'tiqad an adranil ilhad. Imam As-Sanani rahimahullah karang kitab menyucikan keyakinan, i'tiqad daripada noda-noda ilhad, yakni penyelewengan, kesesatan, kesyirikan, termasuk ilhad. Wartakaba ma'anhu nahah, dan mereka terjerumus dalam di atas apa yang atau terjerumus pada apa yang dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripadanya. Wartakaba ma'anhu nahah, maknanya larangan Nabi SAW untuk jadikan kubur-kubur itu sebagai tempat ibadat, sebagai tempat yang diagungkan, bukan kerana najis hissi, tetapi kerana najis maknawi, najis syirik. Jadi orang yang tak ikut perintah Nabi itu maknanya dia dah terkena najis syirik tu. Terkena, terpalit sikit pun dah, walaupun dia tak buat syirik tapi dah ada wasilah syirik. Contoh, wattaba'a hawah, dia telah ikut hawa nafsunya, walam yakhsha rabbahu wa maulah, dan dia tak takut kepada Tuhannya dan juga walinya, pemimpinnya, yakni Tuhan Allah Subhanahu Wa Taala. Ni'mal maula wa ni'man nasir, Allah Taala adalah sebaik-baik pelindung kita dan sebaik-baik penolong kita. Wa qalla nasibuhu aw udima min tahqiqi syahadati alla ilaha illallah, sama ada dia sedikit bahagian yang dia dapat, maknanya tak ada bahagian daripada dirinya itu ketakutan dan juga ketundukan, kepatuhan, istislam, penyerahan kepada perintah Allah dan apa yang Rasul perintahkan, apa yang Nabi SAW tegah, dia tak ada bahagian ketaatan, ketundukan, kepatuhan tu. Qalla nasibuhu aw udiba min tahqiqi syahadati alla ilaha illallah, ataupun dia tidak ada langsung bentuk merealisasikan syahadatu alla ilaha illallah, syahadah, persaksian bahawasanya tidak ada ilah yang berhak melainkan Allah. Maknanya dia kurang bahagian daripada ketaatan dan ketundukan, kepatuhan tadi, ataupun dia memang tak ada langsung untuk tahqiq tauhid. Fa inna hadha wa amsaluhu min Nabi sallallahu alaihi wasallam siyanatun li himat tauhid an yulhiqahu syirk wa yakhshah. Dan apa sahaja, dan ini sesungguhnya ini perintah Nabi, larangan Nabi tentang berkait dengan isu tentang kubur ini dan seumpama dengannya yang datang daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ungkapan-ungkapan yang ancaman yang kita dah bacakan sebelum ni, sebenarnya adalah siyanatun li himat tauhid, sebagai bentuk penjagaan batasan-batasan tauhid. Nak jaga border tauhid supaya tidak datang ataupun tidak menceroboh dan juga datang kesyirikan itu dan kita kata menutup batasan-batasan tersebut ataupun menjatuhkan seorang untuk melampaui batasan-batasan tersebut. Wa tajridun lahu wa ghadabun li rabbih an yu'dal bihi siwa, dan supaya apa kita kata perkara ini juga sebagai satu bentuk untuk menunggalkan tauhid itu hanya kepada Allah SWT, semata-mata kepada Allah ibadat itu, dan untuk kita kata sebagai satu bentuk kemarahan. Ini Nabi SAW sebut tu la'natullahi alal yahudi wan nasara tu bukan sebab Nabi marah atas kapasiti Nabi SAW sebagai seorang manusia ataupun kapasiti peribadi ke, isu peribadi ke, tak. Kerana ghadabun li rabbih, kerana marah Nabi itu kerana marah kerana Allah, marah kerana Tuhan, kerana hak Allah diperkotak-katikkan, kerana hak Allah dilanggar. Yu'dal bihi siwa, yu'dal siwa mana marah Nabi itu kerana Tuhan, kerana Tuhannya, kerana apa? Kerana Nabi tak mau ada orang yang berpaling ataupun yang keluar ibadatnya itu kepada selain Allah. Yu'dal bihi siwa. Kan. Sebab tu dalam Quran sebab apa digunakan yu'dal? Sebab dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala sifatkan orang yang syirik ini dia terkeluar daripada daripada jalan yang benar. Maknanya dia dah menyeleweng daripada jalan yang benar, jalan tauhid. Sebab tu dalam surah Al-An'am, dalam pembukaan surah Al-An'am, Allah Ta'ala sebut apa? Alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Ya'dilun. Apa maksud ya'dilun? Yakni kemudian orang-orang kafir itu terhadap Tuhan mereka ya'dilun. Apa maksud ya'dilun? Iaitulah apa? Ya'dilun, kata Ibn Jaraj At-Tabari rahimahullah, ay ya'dilun yaj'aluna lahu syarikan fi ibadatihim iyah. Maknanya mereka menjadikan sekutu bagi Allah, itu maksud ya'dilun dalam peribadatan mereka. Al-udul anil haqq, yakni keluar daripada jalan kebenaran. Itu maksud ya'dilun. Kita tak kata ya'dilun kat situ mereka adil kan? Bukan maksud adil kat situ. Ya'dilun makna kat sini mereka syirik. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Kemudian orang-orang kafir terhadap Tuhan mereka ya'dilun. Ya'dilun maknanya yajhadun. Kata sebahagian ulama tafsir, ya'dilu ay yaj'aluna lahu syarikan fi ibadatihim. Kata Imam Ibn Abi Zamanin, ya'dilun ay adalu bihi asnamahum allati abaduha min dunillah. Ini mereka menjadikan peribadatan tu kepada berhala-berhala mereka yang mereka sembah selain Allah. Al-Imam Al-Baghawi rahimahullah kata ya'dilun maknanya apa? Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun, ay thumma alladhina kafaru ba'da hadzal bayan bi rabbihim ya'dilun ay yushrikun. Ya'dilun maknanya yushrikun, mereka syirik. Sebab apa? Sebab apa al-adlu kat sini maksud dia syirik? Kerana asluhu min musawati syai' bi syai'. Al-adlu asalnya kita menyamakan antara sesuatu dengan sesuatu. Adlu dalam bahasa Arab. Sebab itu dikata ya'dilun. Sebab asal dalam bahasa Arab al-adlu, kita yang kita faham istilah kita al-adlu keadilan, keadilan kerana kita menyamakan sesuatu dengan sesuatu. Menyamaratakan kita panggil keadilan, adil. Tapi tak juga, bukan itu maksud. Kita tak bincang tentang maksud adil. Adil ni perbincangan dia tempat lain lah, kita meletakkan sesuatu pada tempatnya, tapi bukan ni sudut bahasa. Bahasa, kenapa Allah kata summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun? Kenapa kat situ maksud dia syirik? Kerana al-adlu dari sudut bahasa Arab makna asalnya musawatu syai' bi syai'. Menyamakan sesuatu dengan sesuatu. Dan sebab itulah orang yang syirik kepada Allah ni, Allah Taala kata summal ladzina kafaru bi rabbihim ya'dilun ay yushrikun. Kerana mereka menyamakan hak Allah dengan hak makhluk. Mereka menyamakan kedudukan Allah dengan kedudukan makhluk. Mereka menyamakan Allah dengan wali-wali mereka. Sebab itu mereka ya'dilun, yushrikun. Sebab mereka menyamaratakan antara hak makhluk dengan hak Tuhan. Sepatutnya kita hanya minta dekat Allah, dia kata, tak apa, boleh minta dekat wali. Dia samakan kedudukan Allah dengan wali. Syirik. Sebab itu Allah kata dalam surah Al-An'am. Surah Al-An'am ni adalah surah yang membantah usul-usul syirik. Surah Al-An'am adalah surah yang membantah akar-akar syirik. Jadi nak bantah syirik ni, baca surah Al-An'am. Bukan baca saja, faham. Surah Al-An'am penuh dengan ayat-ayat yang membantah usul-usul syirik. Awal ayat ni dah bantah dah. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun ay yushrikun. Kenapa? Kerana al-adlu musawatu syai' bi syai'. Mereka samakan. Wali, dia kata wali boleh tahu ghaib, boleh tahu benda ni, boleh bagi rezeki, boleh selamatkan kita, boleh. Tuhan pun boleh. Kau samakan wali dengan Tuhan, jadi kau syirik. Kat situ syirik orang-orang yang buat syirik ni, syirik kuburiyun, kerana mereka minta kepada wali dan mereka menyamakan wali dengan Tuhan. Dari sudut hak ibadat. Kat situ wajah syirik. Allah kata thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun ay musawatu syai' bi syai' ay yushrikun. Kamu sama ratakan Allah dengan makhluk. Kamu samakan Allah tu dengan makhluk. Pasal memanglah kamu tak kata wali tu macam Tuhan, wali tu yang cipta alam, kamu tak kata, tapi kamu telah menyamakan hak Allah. Hak maknanya mustajabkan doa, memberi pengampunan, memberi pertolongan, sampai tahap yang mencipta, mereka pun syirik juga dalam rububiyah. Yang sampai kata wali boleh tahu benda gaib, wali berkongsi share dengan Allah kuasa. Wali tahu apa yang kita tak tahu, wali ada ilmu gaib mutlak. Sebab itu kalau kita buka dalam antara tafsir lagi yang kita kalau kita rujuk dalam tafsir As-Sa'di kan. Summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun ay ya'diluna bihi siwa. Yusawwunahum bihi fil ibadah wa ta'zim. Mereka menyamakan sembahan-sembahan mereka itu dalam ibadat. Mereka menyamakan ibadat-ibadat sembahan-sembahan tu, berhala-berhala mereka dengan Allah pada ibadat. Dan pengagungan wa ta'zim, dan pengagungan. Sebab itu kita kata ta'zim ni adalah amalan hati dan dia juga ibadat. Pengagungan yang datang daripada hati. Dan sebab itu kita dah bagi tahukan tadi, kita bagi tahu sebelum ini, kenapa larangan untuk dibuat, dibina, dihias kuburan, dibina kuburan tu, diletakkan lampu, ditegah dan dilarang oleh Nabi SAW, dilaknat perbuatan tersebut. Kita dah bagi tahu sebelum ni. Itu sebab dia. Fa'abal musyrikuna illa ma'siyata li amrih wartikaban li nahyihi wa gharrahum asy-syaitan bi anna hadha ta'zim li quburil masyayikh wal salihin wa kullama kuntum ashaddan laha ta'ziman wa ashadda fihim ghuluwan. Apa dia sini? Kuntum biqurbihim as'ad wa min a'daihim ab'ad. Maka orang-orang musyrikin mereka enggan untuk tunduk dan patuh kepada perintah Allah dan Rasul, melainkan mereka tetap bermaksiat kepada perintah Allah. Mereka tak mau ikut. Wartikaban linahi, mereka terjerumus dalam larangannya. Wa gharrahumus syaitan, dan mereka telah diperdaya oleh syaitan. Mereka telah diperdaya oleh syaitan dengan menyatakan bahawasanya ini adalah bentuk menghormati kubur orang-orang baik, orang-orang soleh, menghormati kubur-kubur masyayikh, kubur-kubur tok guru kita, kubur-kubur ulama, kubur-kubur nabi, kubur-kubur orang soleh. Kita bukan nak sembah mereka. Syaitan datang, mendatangkan talbis, mendatangkan tipu daya. Gharrahum syaitan bi anna hadha ta'zim li kubur masyayikh wa salihin. وكلما كنتم أشد لها تعظيما أشد فيهم غلوا كنتم بقربهم أسعد ومن أعدائهم أبعد. Dan setiap kali kalian lebih dekat dan lebih pengagungan terhadap kubur-kubur tersebut, maka sikap fanatik dan ghulu melampaui batas itu pun lebih bertambah. Dan kedekatan mereka terhadap wali-wali kubur-kubur itu lebih membahagiakan kepada mereka dan kononnya dapat menjamin mereka lebih jauh daripada musuh-musuh mereka, dapat menjauhkan mereka daripada musuh-musuh mereka. Wala amrullah min hadha albab bi'ainihi dukhila ala ubbad yaghuth wa ya'uq wa nasr wa minhu dukhila ala ubbad al-asnam منذ كانوا الى يوم القيامه فجمع المشركون بين الغلو فيهم والطعن في طريقتهم وهدى الله أهل التوحيد لسلوك طريقهم وإنزالهم منازلهم التي أنزلهم الله إياها من العبودية وسلب خصائص الإلهية عنهم وهذا غاية تعظيمهم وطاعتهم وأما المشركون فعصوا أمرهم وتنقصوهم في سورة التعظيم لهم Baik. Jadi kata Imam Ibn Qayyim rahimahullah. Jadi ini adalah apa? Bab ini. Pintu ini adalah, inilah pintu yang dimasuki, pintu yakni tipu daya syaitan yang dimasuki pada penyembah-penyembah Yaghuth, Ya'uq, Nasr, yakni penyembah-penyembah berhala yang pada zaman dahulu yang kita dah bincangkan, yakni pada zaman Nabi Nuh alaihi salam, dan masuk juga pada golongan-golongan penyembah-penyembah berhala daripada zaman dulu sampailah hari kiamat nanti. Inilah tipu daya syaitan, sama saja. Fajama' al-musyrikuna bainal ghuluwi fihim wa ta'ni fi tariqatihim. Maka orang-orang musyrikin mereka telah menghimpunkan antara sikap ghulu, sikap melampaui batas terhadap orang-orang soleh ataupun nabi-nabi mereka atau orang soleh, dan mereka telah mencela juga, mereka menghimpun juga dalam perbuatan mereka itu, mencela dalam jalan mereka, jalan orang-orang soleh. Maknanya bila mereka ghulu terhadap orang soleh, sebenarnya orang-orang yang soleh ataupun nabi-nabi yang mereka agungkan ataupun orang soleh yang mereka agungkan itu berlepas diri daripada mereka dan jauh daripada jalan mereka. Kan? Baik, wa hadallahu ahla tauhid li suluki tariqihim. Dan Allah memberikan petunjuk kepada ahli tauhid supaya berjalan di atas jalan mereka, berjalan di atas jalan orang-orang yang beriman, jalan ahli tauhid. Wa inzaluhum manazilahum allati anzalahumullahu iyyaha, dan menurunkan mereka, meletakkan mereka pada kedudukan mereka yang telah Allah Taala letakkan mereka, minal ubudiyyati wa salbi khasaisil ilahiyyati anhum, iaitu apa? Daripada perhambaan dan pengabdian. Dan maknanya kita letakkan kedudukan wali-wali tu, orang-orang soleh tu pada kedudukan dia. Sebagaimana Nabi SAW tak suka baginda alaihi salatu wassalam diletakkan pada kedudukan yang melampaui apa yang Allah Ta'ala dudukkan. Kan? Nabi adalah Abdullah wa Rasuluh. Jadi Nabi kata, aku tak suka. Wala uhibbu an tarfa'uni fawqa ma anzalanillah. Aku tak suka awqamaqal. Aku tak suka kamu meletakkan kedudukan aku melampaui apa yang telah Allah Ta'ala letakkan. Minal ubudiyyati wa salbi khasa'isil ilahiyyah. Iaitu daripada perhambaan dan juga menafikan khasa'isil ilahiyah ni, keistimewaan-keistimewaan yang bersifat kita kata Tuhan, ketuhanan. Maknanya keistimewaan yang Allah Ta'ala sahaja yang khusus pada dia, iaitu hak ibadat. Kita tak letakkan hak peribadatan kepada selain Allah. Hanya Allah saja. Wali-wali, nabi-nabi pun tak boleh. Wa hadza ghayatu ta'zimihim wa ta'atihim. Dan inilah sebenarnya kemuncak pada pengagungan terhadap mereka dan ketaatan kita kepada para nabi dan rasul dan orang-orang yang beriman. Bukannya sebaliknya. Wa ammal musyrikun fa'asaw amrahum. Ada pun orang musyrikun, hakikatnya walaupun orang Yahudi, walaupun mereka pergi, mereka ada apa? Tomb of David. Mereka sembah kubur Nabi Daud. Mereka bertabaruk. Adakah mereka ikut jalan Nabi Daud? Tak, jauh. Di Hebron, mereka ada kubur Nabi Ibrahim. Adakah mereka ikut jalan Nabi Ibrahim? Jauh. Maka Ibrahimu Yahudiyan wala Nasraniyan. Di mana lagi di Yaman? Kubur Nabi Hud. Adakah mereka ikut jalan Nabi Hud? Tak juga, jauh. Kias kan? Ada tak orang yang buat benda-benda yang pelik-pelik? Kesyirikan ni di Masjid Nabawi yang dekat kubur Nabi SAW, ada? Tak nafikan ada. Kan yang duduk depan orang pergi umrah kan, dia akan perasan duduk, dia duduk betul-betul dekat kubah hijau tu, depan bertentangan kubah hijau tu. Anda pernah pengalaman, anda tegur ada seorang makcik ni, dia daripada India ke kalau tak salah, macam-macam lah, daripada India, Bangladesh, Pakistan ni pelik-pelik banyak sikit lah. Tapi yang Nusantara pun banyak agak pelik. Yang pergi kat kubur bucket kan, ambil apa? Tanah kubur kan. Tanah kubur tu dia masuk dalam plastik. Nak bawa balik, nak tabaruk. Yang ada yang paling pelik yang anda pernah jumpa, dia duduk depan kubah hijau tu, dia duduk, dia macam tafakur lah dia duduk. Kemudian dia macam angkat tangan. Dia doa lah. Jadi kita tegur dah dia, kita kata nak doa, mengadap kiblat lah, apa mengadap kat kubur. Dia tak faham bahasa kita, dia kata, dia marah. Dia marah. Tak apa, kita dah tegur. Tapi itu hakikat dia. Kan? Itu hakikat dia. Sebab tu kita kena belajar. Kalau tak, apa beza kita dengan orang yang tak belajar, orang yang tak tahu apa, dia pergi umrah apa semua, dia ikut orang apa yang, dia tengok orang yang buat pelat-pelat, dia ikut saja. Tak boleh, tak jadi. So, kena ngaji. Wa ammal musyrikun fa'asaw amrahum. Orang musyrikin, hakikatnya mereka telah bermaksiat pada perintah-perintah orang soleh, orang-orang wali-wali Allah, orang-orang beriman. Mereka tak ikut pun. Wa tanaqasuhum fi surati ta'zimi lahum. Dan mereka telah merendahkan kedudukan nabi-nabi, kedudukan orang-orang soleh, kedudukan orang-orang alim. Itu dengan bentuk mereka mengagungkan mereka dengan cara yang tidak benar, dengan cara yang membawa kepada wasilah kesyirikan. Baik. Qala Syafi'i rahmatullahi alaihi. Kata Asy-Syafi'i, kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah, akrahu an yu'azzima makhluq hatta yuj'ala qabrahu masjidah makhafata al-fitnati alaihi wa ala man ba'dahu minan nas. Aku membenci perbuatan mengagungkan mana-mana makhluk, mengagungkan makhluk sehingga dijadikan kuburnya itu tempat ibadat. Dijadikan tempat ibadat, tempat solat, tempat doa. Makhafatal fitnati alaihi wa ala man ba'dahu minnas. Kerana aku takut fitnah ke atas mereka dan aku takut orang yang datang selepas mereka juga akan terfitnah. Ini kalam siapa? Imam Asy-Syafi'i. Tapi kubur Imam Syafi'i kat Mesir sekarang ni orang duk agung. Itu kita kata Imam Ibn Qayyim kata tadi, betul. Orang yang syirik ni, orang yang buat syirik ni, hakikatnya mereka merendahkan kedudukan orang yang mereka agungkan. Antaranya Imam Asy-Syafi'i, tak payah buka. Ada sahabat kita share gambar makam Imam Syafi'i. Oh, orang pergi Tabaruk, orang pergi nazar apa semua. Nak exam kan, dia pergi makam Imam Syafi'i. Tu orang yang duduk kat Mesir dia tahu. Tapi dia berkata, tak, kami tak buat syirik. Kami hanya tawasul, kami hanya tabarruk, kami hanya apa dia nak mengharapkan keberkatan daripada kubur Imam Syafi'i. Itu wasilah yang boleh membawa. Dan kadang-kadang dah ialah kita dah bincang sebelum ni sampai fatwa Darul Ifta Mesir kata boleh, harus. Dia nak kata apa? Tapi kita tak diamlah. Kita tak boleh duduk diam. Dan ulama-ulama Azhar pun bantah. Ulama-ulama Ahli Sunnah Azhar bantah. Kita dah sebut banyak kali dah. Tak perlu nak ulang. Benda ni kita banyak dah sebut. Baik, jadi Imam Syafi'i kata bahawa aku benci perbuatan orang yang mengagungkan satu makhluk sehingga dijadikan kuburnya sebagai tempat ibadat. Makhafatal fitnati alaihi wa ala man ba'dahu minan nas. Kerana aku takut fitnah. Fitnah kat sini mah fitnah syirik. Kat atasnya fitnah hulu, melampau dalam pengagungan. Dan Imam Syafi'i kata aku takut orang berlaku. وَمِمَّنْ عَلَّلَ بِالشِّرْكِ وَمُشَابَهَةِ الْيَهُودِ وَالنَّصَارَى الْأَثْرَمُ فِي كِتَابِ نَاسِخُ الْحَدِيثِ وَمَنْسُخُ. Dan termasuk di kalangan ulama yang memberikan ilal, ta'lil, maknanya memberikan sebab kenapa perbuatan tersebut dilarang dengan sebab syirik dan menyerupai Yahudi dan Nasrani. Musyabahah maknanya tasyabuh, ialah al-Athram, Imam al-Athram dalam kitabnya Nasikh al-Hadith wa Mansukh, Mansukhuhu. Lepas disebut hadis Abi Sa'id Al-Khudri, dia kata anna Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ju'ilat liyal ardu masjidan illa al-maqbarah wal hammam. Nabi sallallahu alaihi wasallam kata dijadikan untukku bumi ini sebagai masjid kecuali kubur dan hammam, tempat pemandian. Dan juga hadis Zaid bin Jabirah daripada Daud bin Al-Husain daripada Nafi' daripada Ibn Umar bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam melarang daripada perbuatan daripada salat di 7 tempat dan antaranya adalah kubur. مقبرة قال الأثرام إنما كرهت صلاة في المقبرة للتشبه بأهل الكتاب لأنهم يتخذون قبور أنبيائهم وصالحيهم مساجدا. Kata Al-Athram, sesungguhnya dibenci perbuatan salat di kubur. Dibenci ini maksudnya makruh. Imam Ibn Qayyim sebenarnya tarjihkan makruh ini adalah makruh tahrim, maknanya haram. Bukannya makruh tanzih, makruh haram, tahrim. Dibenci dengan kebencian dahsyat. Kita dah baca hadis-hadis sebelum ni kan. Kena ulang, kena tengok baliklah rakaman. Kalau nak ulang balik kan. Nama berkelas bersiri kan. Innama kurihat as-salah fil maqbarah litashbuhi bi ahli al-kitab. Sungguhnya dibenci perbuatan solat di kubur ni kerana menyerupai dengan perbuatan ahlul kitab, Yahudi dan Nasrani, kerana mereka menjadikan kubur nabi-nabi mereka dan orang-orang soleh mereka sebagai tempat ibadat, sebagai masjid. Jadi itu kita kata ta'lil yang didatangkan oleh Al-Athram. Baik. Naktafi bihadzal qadar. Kita berhenti kat sini dulu. Kalau ada soalan. Kenapa Pak Ustaz, kenapa kita konarkan pada orang musyrikin? Kenapa tak cakap terus pada Muslim agar mereka kita Islam faham lebih cepat? Ini satu isu. Baik. Bila kita bincang tentang asal syirik, kita kena bincang asal syirik lah. Asal syirik pada orang musyrikin. Bukan asal syirik pada orang Islam. Nama pun orang Islam. Asal orang Islam, dia ahli tauhid. Jadi bila kita nak bincang tentang syirik, kita kena bincang pada asal syirik. Asal syirik ada pada orang Islam ke? Ini cara soalan salah. Macam anda dah sebut kelas sebelum ni, anda kata dah, kita ni kadang-kadang kita rasa soalan kita terbetul lah. Soalan kita tu power lah, soalan kita hebat, padahal soalan kita tu salah. Maaf anda cakap, sebab ini kita belajar kan, kita kena tegur apa yang tak betul. Kadang-kadang kita ni belajar, kita rasa soalan kita tu betul. Tapi sebenarnya soalan kita tu salah. Soalan kita tu salah. Bila kita nak bincang tentang syirik, kita kena bincang tentang usulul syirk wal musyrikin. Bila kita nak bincang tentang syirik dan orang-orang musyrikin, bincanglah tentang syirik dan orang musyrikin. Kenapa kita nak bincang orang Islam? Faham tak? Okey, kita nak bincang tentang Islam, kita bincang tentang Islam lah. Kenapa kita nak bincang tentang orang syirik? Contoh, Hana bagi contoh. Kita nak bincang tentang Islam, iman, ihsan. Tiba-tiba kita cerita tentang Katolik, apa Katolik buat, apa dia Konstantin buat, apa paganism buat. Salah. Bila kita nak bincang tentang Islam, kita bincanglah tentang orang Islam. Sumber mereka, Quran, Sunnah, apa yang mereka buat, apa dalam hadis. Bila kita nak bincang tentang syirik dan kesyirikan, kita bincanglah tentang syirik tu. Tentang ahli syirik, musyrikin. Ni Imam Ibn Qayyim al-Jawziyyah. Kenapa kita nak bincang tentang orang Islam? Asal kita kena, maknanya asal kita nak tahu syirik dan kesyirikan, kita kembali kepada asal syirik dan kesyirikan. Hatta kita Quran, Allah Ta'ala sebut dalam Quran, kita baca dari ayat dalam surah Al-An'am semua cerita pasal usul syirik. Thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Cerita pasal orang musyrikin. Lepas tu baru datang, kalau orang Islam terjebak dalam syirik mereka, maka akan mengeluarkan dia daripada keislaman. Dan dia akan terjebak dalam syirik. Dan dia akan jadi orang musyrik. Kalau dia melakukan perbuatan-perbuatan yang sama seperti mereka, usul-usul yang mereka pegang. Hal tu kita dah sebut tentang golongan kuburiyun. Kita punya kelas ni punya banyak lah. Anasan ada sentuh banyak lah. Bukan nak kona-kona lagi. Kenapa tak cakap terus pada Muslim agar mereka kita Islam faham lebih? Salah. Kita memang sebut pasal orang syirik. Orang yang buat syirik. Asal syirik tu orang yang buat syirik. Bukan orang Islam. Orang Islam asalnya tauhid. Mana ada orang Islam buat syirik? Bila kita bincang tentang kuburiyun, golongan ghulatus sufiyah, kita bukan bincang pasal mereka tu nama ghulatus sufiyah, mereka kuburiyun, bukan. Pasal mereka terjebak dalam usul-usul syirik. Kembalikan kepada asal. Bukan kita nak kona. Sebab soalan salah. Tapi kita pun perlu menyedarkan masyarakat. Jangan, sebab soalan tak betul. Sebab soalan tak betul. Kan? Anda kena tegur lah, kalau tak buat apa mengaji. Kalau nak dengar yang kita seronok sedap je, dengarlah ceramah-ceramah. Ni kita mengaji. Bila mengaji orang tanya, anak kena tegur. Kalau salah soalan tu salah, tak kira siapa. Kita mengajak bukan untuk mencari keredaan mana-mana orang nak bagi orang tu suka, orang ni suka tak. Kita mengajak bukan kerana kita nak menarik perhatian audien ke apa. Kita mengajak kerana kita sampaikan tanggungjawab. Kelas kita dah berapa dah ni? Pasal fitnah kubur ni anak dah panjang kita bincang. Kenapa kata anda nak kona? Kenapa kita kona kepada orang musyrikin? Anda faham soalan ni? Maknanya kenapa kita kena sebut orang musyrikin? Pasal tu anda kata tadi, kita kena balik pada syirik. Asal syirik. Pasal kalau kita duk kata, mereka buat syirik apa semua, tapi kita tak kembalikan kepada asal. Origin syirik tu. Jadi, macam mana kita nak ajak orang supaya menjauhkan diri daripada syirik kalau kita tak tahu origin syirik? Kita duk buat daurah, kita cerita ni kuburiyun, ini, tapi orang tak faham. Orang kata ni dia orang Islam juga. Kan? Bolehlah kita nak buat, kalau sekadar kita nak buat kita nak buat pembentangan slide nak tunjuk kubur ni, ni kubur yang depa sembah ni, boleh kita nak buat. Tapi apa impak dia dari sudut ilmu? Dan tu ustaz-ustaz kita dah buat dah. Banyak dah buat. Dan kita tak pernah menafikan usaha-usaha juhud yang dibuat oleh asatizah kita untuk jelaskan kepada orang awam. Tapi bila main dalam kelas, kita kena taksil. Kita kena bagi tahu dia punya origin, kita kena bagi tahu dalil-dalil ni, kita kena bagi tahu apa wajah dalil-dalil ni, kenapa Nabi SAW laknat mereka, kenapa, supaya orang awam, masyarakat, penuntut ilmu, dia tahu jawapan, dia ada jawapan. Yang ni lebih penting sebenarnya daripada kita buat hanya sekadar nak tunjuk video-video. Ni lagi penting. Melazimkan orang dengan majlis ilmu untuk memberi taksil, makna taksil ni maknanya kita bagi asas-asas yang boleh runtuhkan terus syubhat-syubhat dan keraguan. Ini lebih penting berbanding dengan kita hanya tak marah. Tak marah. Bukan marah, pasal kita maknanya soalan tak betul. Sebab kenapa tak cakap terus pada Muslim kan? Memang. Tapi bagus, soalan ni bagus. Ana suka soalan-soalan yang maknanya soalan-soalan yang mencabar. Maknanya mencabar kita untuk tahu jawapan. Tetapi biasalah bila kita tanya ni, kadang-kadang bila kita biasalah, normal lah kalau kena marah tu normal. Kalau mengaji kena marah tu biasa. Bukan kena marah tu, tapi maknanya anda nak bagi tahu itu. Kan? Maksudnya kita kena balik kepada asal. Bila bincang tentang syirik, balik kepada syirik. Balik ahli syirik yang Quran sebut tentang orang syirik, macam mana dia orang punya syubhat, macam mana dia punya keraguan. Mereka kata apa? Ma na'buduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Kami tak sembah melainkan kerana hanyalah kami nak mendekatkan doa-doa kami kepada Allah. Syubhat, keraguan mereka tu sama. Jadi Allah Ta'ala suruh kita balik pada asal. Nabi SAW pun sebut Yahudi dengan Nasrani kan. Sebab itu asal. Bukan orang Islam. Orang Islam yang datang kemudian ni, dia orang ikut Yahudi dan Nasrani. Yang Nabi kata, la tattabi'una sanana man kana qablakum. Ya, kamu akan ikut jejak langkah orang yang itu. Mereka datang kemudian. Maknanya yang datang kemudian ni ikut orang yang datang terdahulu. Asalnya, sebab itu dalam hadis larangan menjadikan kubur Nabi-Nabi sebagai tempat ibadat, asalnya Nabi tujukan kepada Yahudi dan Nasrani. Nabi tak kata orang Islam. Sebab apa? Itu memang bukan daripada Islam. Kan? Tahu, kita tunjuk sikit gambar. Kita tunjuk gambar apa? Sekejap. Okey, ni contoh. Macam mana ni? Admin tolong tunjuk gambar ni. Okey. Ni gambar. Ni Yahudi. Ni. Ni Yahudi yang jadikan kubur Nabi-Nabi mereka sebagai tempat ibadat. Ni. Ni contoh ibadat. Bukan kita tak boleh search. Search je. Google je. Nampak lah. Kan? Ni. Mereka kata kubur Nabi Daud. Tu. Tu bentuk-bentuk ibadat. Meratap, meraung, cium, tabarruk. Baca kitab mereka, menangis-nangis, minta. Cium, tabarruk. Ta'alluq, itu kata-kata ibadat ni apa? Ta'alluq hati kepada selain Allah. Ya, menyalakan lampu. Nampak ni? Lilin. Ni. Ittakhadhu suruj fil qubur. Nabi dah bagi tahu dah. Nabi SAW dah bagi tahu awal dah. Nampak? Ni, letakkan lilin, lampu-lampu untuk nyalakan di kubur. Bina, kemudian tengok. Pegang, sentuh, tabarruk. Ni menari pun ada atas tu. Naik atas kubah. Ibadat, tengok, baca. Dia punya tanah. Minta. Tengok tu, sampai peluk. Cium, tunduk. Cium, sentuh. Nampak, punya banyak. Punya banyak. Ni bukan kita tak boleh cari. Yang ni lebih ablagh. Maknanya kalau kita tunjuk yang asal, ini lebih orang panggil lebih kuat melekat pada pemikiran orang awam. Maksudnya ini cara nabawi, ini metod nabawi. Sunnah Nabi SAW. Nabi bagi tahu orang yang dulu, orang yang teruk, Yahudi dan Nasrani buat dulu. Nabi tak bagi tahu orang Islam. Ni. Sebab apa kalau kita tunjuk hak ni orang Islam jauh lari, habis. Tak perlu kita nak sebut nama fulan, alan, ulan, fulan ni orang musyrikin, kuburi, tak perlu. Itu bukan cara dakwah Islam. Dakwah Islam kita bagi tahu hak ni, hak Nabi bagi tahu ni. Bukan kita duk sibuk siapa dia ustaz, siapa dia. Tak payah pun. Orang yang buat macam ni automatically dia sama. Tashabbuh. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Dan bukan tanggungjawab kita nak tahu seorang orang ni, bukan tanggungjawab. Yang penting kita ambil pengajaran dan kita ingatkan kepada generasi yang datang, yang akan datang, generasi yang ada sekarang, masyarakat kita ingatkan. Jauhkan daripada perbuatan-perbuatan ni. Ah, tu punya banyak, punya berlambak. Anda tak larat nak scroll ni. Tu punya banyak, dia punya gambar. Ah, ni dekat Khomeini. Ah, ni Syiah. Dekat Iran. Ah, banyak. Tu belum lagi kita tunjuk hak mana yang dekat Hadramaut lah, apa benda tu semua samalah. Baik, ada soalan lagi ya? Tak perasan tadi ada soalan tadi. Macam mana dengan hadis Nabi Muhammad SAW yang solat jenazah? Baik. Solat jenazah dikecualikan. Solat jenazah dikecualikan. Pasal solat jenazah tujuan dia doa. Bukan solat untuk ibadat dekat apa? Dekat ahli kubur. Solat jenazah, apa maqasid utama solat jenazah? Doa. Apa bukti menunjukkan solat jenazah ni adalah tujuan utamanya doa untuk si mati? Cuba tengok. Kita ada berapa? Empat kali takbir. Empat takbir tu semuanya doa. Dan kita solat jenazah kena rokok ke? Kalau ada kata solat jenazah kena rokok, kena sujud, memang nak kena penampak lah. Okay? Memang teruk sangat lah. Pasal tu nama pun solat jenazah. Yang dilarang solat selain solat jenazah. Solat fardu ke, solat sunat kat situ ke, dilarang. Sepakat. Ulama tak faham. Solat jenazah, pasal apa solat jenazah dibenarkan? Pasal solat jenazah, kita solat doa untuk si mati. Bagi mereka yang tak sempat nak solat di masjid ke ataupun solat dekat tempat orang solat jenazah, dia dibenarkan oleh syarak untuk dia solat dekat kubur tu. Tapi solat jenazah ada rukuk dengan sujud ke? Tu kalau tak faham juga tak tahu lah. Anda melawak dia kata penampak. Tapi maknanya betul lah. Kan? Kalau kita tengok orang, saya nak solat jenazah tapi solat jenazah rokok dengan sujud. Itu jenuh kita, jenuh nak terang. Kita kata itu maksud dia. Maknanya solat jenazah bukan solat yang bermaksud solat yang ada sujud dan rokok. Solat jenazah tu doa asalnya, doa kita kepada si mati. Solat balik pada solat tu sendiri, maksudnya solat jenazah ni dia ada makna khusus. Dia bukan makna dia makna khusus dan umum, tetapi dia bukan makna khusus yang menunjukkan solat yang dilarang di kubur. Maknanya dia special case. Sebab dia tak ada rokok dan sujud. Kalau kita pergi rokok dengan sujud kat kubur tu, masuk larang. Itu bukan solat jenazah. Solat jenazah, 4 takbir. Empat takbir tu semuanya ada sama macam ni ke? Beza kan? 4 takbir tu semuanya doa. Semuanya doa untuk si mati. Bukannya kita minta daripada mati. Kalau kita, si mati tu ataupun si apa dia ahli kubur. Sebab tu dilarang. Wallahu ta'ala a'lam. Isu macam ni dia kena tegas sikit lah. Kena tegas, kena garang sikit. Kena tegas sikit. Bukan apa, pasal kita nak bagi ilmu. Kita nak bagi ilmu. Bukan kita nak bagi orang sedap-sedap dengar kita punya ceramah tak. Kita punya prinsip. Nama apa kita mengajar dekat Yayasan Ta'lim ni, ta'lim. Yu'allimun nas. Ta'lim. Kita mengajar. Baik. Barakallahu fikum. Maknanya anda melawak je tu dengan apa? kita punya pakcik kita ni, Safa, Otai ni memang Otai kita, melawak je. Tak ada apa pun, tak ada isu apa pun, kita hanya maknanya kita saling ingat mengingatkan lah antara satu sama lain. Apa yang kita betul kita sebut, dan apa yang kita kekurangan kita minta Allah ampunkan kita dan memberikan kita kepada petunjuk. Baik, naktafi bihadzal qadar, maknanya insya-Allah kita akan sambung pada kelas akan datang, kita akan sambung lagi. Maknanya siapa yang baru join kelas hari ni, dia kena refer balik kelas-kelas sebelum ni lah. Maknanya kita tengok hadis-hadis yang kita dah bincang, Imam Ibn Qayyim dah bawa hadis-hadis yang kita dah bincang sebelum ni, ulang balik, murajaah, buat revision, tak ada masalah. Dan insya-Allah pada kelas akan datang kita akan bincang pula berkenaan dengan hadis larangan untuk menjadikan kuburan sebagai tempat perayaan Idah. Apa maksud dia akan dibahas oleh Imam Ibn Qayyim rahimahullah. نكتفي بهذا القدر أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.